roti, olive spread, olive oil spread, 4 eggs, 4 biji telur, 1 tin susu sejat, any brand will do, essence vanilla, pandan paste, full cream milk. Spread olive oil depan dan belakang roti. Susun roti di dalam mangkuk ataupun acuan. 1 biji, 2 biji, 3 biji esen vanila, susu sejat 1 tin, setengah cawan susu segar, whisk. Bell sweet. Bahagi kepada 2 bahagian. Sedikit pandan. Kacau sebati. Dalam bekas ke atas roti. Wih, pandan si rata lah. Sorry. Dan tekan supaya roti serap liquid. Okay. Tekan supaya roti serap liquid. Masukkan ke dalam steamer. Steam it. Tupperware. 1, 2. Tutup. Masukkan air. Make sure air si melebih takap di bahaya. Kita buat custard. Perlu senang. Kita panas ya. 1 scoop. 2 scoop. 3 scoop. 4 scoop. 5 scoops of lusena. Untuk dah glusena, boleh pakai susu anak. Masukkan air panas sedikit. Kacau sehingga membentuk seperti custard. Senang. Tak payah nak beli tepung custard tu. Look at the steam. Keluar daripada lubang steam it ya. Careful. And it's not hot at all. Look at that. Wow. I think it's almost done. Yummy. Okay, masa untuk masukkan dalam peti ais. Kalau nak cepat, masukkan dalam freezer. Capingkan di atas. Ikan. Sos custard di atas. Siap.